Terima kasih. Di Raja, rekan-rekan, ahli parlimen, adun-adun, pegawai kerajaan yang bersama-sama dalam program libat urus belanjawan kerajaan di Selangor. Saya ucapkan terima kasih banyak kerana saya diberi peluang, walaupun saya berbangkang di Selangor ni, tapi diberi peluang juga memberikan pandangan mengenai bajet negeri Selangor. Dan masa 10 minit ya, YB. Dengar, YB dengar ke? Ahli parlimen pun 10 minit. Tapi sebab ada gangguan tadi dan juga adun kalau kubu tadi tak sampai 10 minit, saya bolehlah ambil masa lebih sikit. Okey, Rafi. Yang pertama, masalah sekarang ni lah. Dari pandemik COVID-19. Yang saya nak cadang, yang pertama ni mengenai pedagang-pedagang kecil. Saya masih lagi mendapat laporan bahawa pihak-pihak PBT ni masih lagi nak menggunakan kuasa mereka untuk meroboh gerai, kemudian nak ikut peraturan, mesti ada lesen berniaga. Di Tanjung Karang pun ada orang mengadu dengan saya. Saya nak cadangkan supaya dalam keadaan kita hari ini, rakyat tengah susah, pedagang kecil tengah susah, mengapa kita mesti tidak boleh bertolak langsung? Saya nak cadangkan, biarlah mereka ni nak berniaga, jangan ganggu mereka. Lesen ke, ada kebenaran ke, asalkan mereka tidak mengganggu lalu lintas, biarkan mereka berniaga. Nak berniaga depan rumah ke, nak berniaga di gerai-gerai, ya, di bawah pokok ke, biarlah mereka berniaga. Kesian mereka hari ini. Itu yang pertama. Saya minta lepas ini, tak nak lagi lah saya nak menerima laporan-laporan. Saya banyak dapat laporan. PBT masih menguatkuasakan seolah-olah negara kita ni tidak ada darurat seperti biasa. Jadi ini pertama, tolong janganlah ganggu peniaga-peniaga kecil untuk peniaga mereka ni. Berilah mereka kebebasan mereka nak berniaga, tapi dengan syarat tidak mengganggu laluan dan juga kenderaan awam. Itu yang pertama. Yang kedua, kita talking about moratorium. Minso Bank bagi moratorium dan bagi-bagi pihak. Saya tak pasti. Kalau saya salah, saya minta maaf. Tapi daripada pengalaman saya, cukai pintu, cukai tafsiran, cukai tanah yang saya sendiri dapat, tidak ada diskaun. Saya okeylah, kita boleh bayar. Bagaimana mereka-mereka yang terkesan? Mengapa tidak diberikan moratorium? Diberikan katalah diskaun. Kalau kerajaan Selangor ni pun dah banyak duit, tak payah bagi diskaun. Okey, kita bagi moratorium 6 bulan ataupun setahun ini tak payah bayar apa-apa cukai. Cukai tanah. Kalau terlampau terkesan dengan ekonomi lagi, boleh jadi bagi ni sekali 50%. Tanah-tanah banyaklah saya tengok, rumah-rumah cukai-cukai tafsiran dan juga cukai tanah, tidak ada bezanya di antara waktu pandemik dengan juga waktu biasa. Saya nak cadangkan supaya kerajaan Selangor juga bagilah moratorium. Iaitu kalau boleh cukai-cukai tafsiran, cukai tanah ni kalau tak boleh bagi kecuali dalam tempoh setahun, bagilah diskaun 50%. Yang ketiga, peluang-peluang pekerjaan. Kita tahu yang ramai peluang yang ramai terjejas ini ialah orang daripada negeri Selangor yang banyak, dia yang banyak diberikan kerja. Mengapa tidak kerajaan negeri Selangor perkenalkan satu skim macam saya buat di PUNB. Skim saya dipanggil SPER, di mana skim ini kita bagi kepada mana-mana rakyat yang diberhentikan kerja kerana akibat COVID-19 ini, dengan syarat dua saja. Buktikan kamu dia dah kena berhenti kerja, bagi surat kena berhenti kerja. Yang kedua, buktikan dia dah mula bekerja, dia dah mula berniaga. Dia berniaga pun guna modal dia sendiri. Cukup dua syarat ini, mengapa tidak kerajaan negeri sediakan satu tabung khas khusus untuk menolong, memberi bantuan kepada mereka-mereka yang diberhentikan kerja. Kerana Selangor ni sebuah negeri maju, dia berbanyak. Saya yakin perkara ini boleh kita buatkan. Yang keempat, tadi YB Ijuk ada sebut seolah macam kerajaan pusat menaktirikan kerajaan negeri Selangor. Saya rasa tak apa tepat. Kerana kalau saya tak silap, dua minggu lepas
Datuk YB Khairuddin Khairi Jamaluddin ada bermesyuarat dengan Menteri Besar. Jadi menunjukkan bahawa dalam melaksanakan ini tak kira parti. KB kerajaan daripada kerajaan PN, punya kerajaan PN di Selangor duduk dengan Menteri Besar berbincang bagaimana nak supaya rakyat Selangor dapat vaksin yang baik. Saya nak cadangkan, tadi pun saya cadang sebenarnya tadi Yang Rumah Kevin telah membuat PC tadi disebut dan ada ulas komen daripada Esko Kesihatan Negeri Selangor. Nanti dengarlah ulasan beliau. Tapi saya juga tadi nak mencadangkan supaya di Negeri Selangor ini kita kena kerjasama dengan kerajaan pusat supaya di tiap-tiap kawasan parlimen mesti diwujudkan satu PPV. Di Selangor ada 9 daerah, parlimen ada 22 parlimen. Paling tidak setiap parlimen ada satu pusat PPV, dan kalau boleh 56 DUN dan Negeri Selangor buat semua, tubuhkan di tiap-tiap PPV ini kerjasama dengan wakil-wakil rakyat untuk kita menjayakan program ini. Jadi ini langkah-langkah ini saya ingat kita patut ambil perhatian mengenai masalah pandemi. Baik, akhir sekali saya nak bagi cadangan, kalau boleh Negeri Selangor, kita mulakan di Negeri Selangor. Kerana hari ini kita lihat bahawa nak lintas, nak melintas jalan, nak melintas sempadan, kemudian kilang-kilang ni dibuka, dia kena ada kerusak daripada MITI. Bagi saya, surat MITI ni, kalau dibanding, saya ingat saya tak berusaha juga surat MITI ni. Kalau boleh, Selangor kita boleh mulakan, di mana siapa nak berniaga, siapa nak lintas sempadan, siapa nak bekerja, dia kena tunjukkan surat daripada RTK. Saya ucapkan terima kasih lah. Saya tengok kerajaan di Selangor ada buat projek RTK secara percuma. Jadi kalau kita nak berniaga, tak payah tunjuk surat apa. Tunjuk RTK, surat RTK menjadi 2 minggu berlaku. Ataupun yang dah ada buat PCR. PCR dengan RTK kita tahu, membuktikan bahawa kita dah tidak ada tidak ada virus kepada kita. Jadi siapa yang nak berniaga semua, okey tunjuk. Dia dah ada RTK, dah 2 minggu buat. Habis 2 minggu kena buat lagi sekali. Jadi itu satu syarat. Kita juga dengan PCR kalau boleh. Jadi ini menunjukkan bahawa apabila kita bergaul sama kita dah tahu dia ni memang dah clear. Jadi tidak ada virus ni. Jadi kalau kita boleh mulakan dengan Selangor, kita akan beri peluang kepada orang ramai untuk mula menjalankan aktiviti ekonomi. Tidak bergantung kepada surat MITI, tetapi bergantung kepada surat daripada pihak kesihatan dan RTK dan juga PCR ini boleh dijadikan sebagai surat kelulusan untuk kita bergerak dan juga kita buat kerja Negeri Selangor. Mudah-mudahan Negeri Selangor ini akan terus membangun sebagai negeri yang maju. Jadi itu saja, terima kasih banyak kepada YB kerana memberikan masa tambahan kepada saya. Mudah-mudahan Selangor akan terus maju. Sekian, terima kasih banyak. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Norman, Ahli Parlimen Tanjung Karang. InsyaAllah kita ambil maklum cadangan-cadangan yang dikemukakan. Tetapi saya juga mencadangkanlah ni ada ruang sikit supaya segerakan buka parlimen, supaya soalan tu boleh kita bagi juga pada menteri-menteri kita yang perlu menjawab tentang isu DPKT, MIT dan sebagainya.